musim-musim lepas. Ya, Papedia kita merupakan pemain tinggi lampai yang digandingkan dengan seorang lagi pemain baharu iaitu Luke Woodland di bahagian pertahanan. Namun saya tertarik untuk berbincang mengenai kekepah Sherman, Yusri. Kenapa kekepah? Kita sedia maklum mempunyai pengalaman bersama Kedah. Jadi adik Yusri nampak beliau mampu untuk menyodok pasukan. Dan ini dia pasukan Terengganu menggunakan formasi 4-4-2 di mana Suhaimi Hussein, Azharul Nazarif, Papedia kita, Luke Woodland, Arif Azilah diletakkan di bahagian pertahanan, manakala Habib Harun, Manuel Ott, Faisal Halim dan Fainasi diberikan tanggungjawab di bahagian tengah. Diberikan tanggungjawab dan kali ini daripada Pulau Pinang, Jurati Thomas Trukal menggunakan formasi 3-5-2 ataupun 3-4-3 di mana Hafizul Hakim menjaga gol baru, Santos Rafael, Azizan dan Latif Suhaimi di bahagian pertahanan. Ada Aidil Azwan, Shanim, Faiz Mazlan dan Andrew Santos di bahagian tengah. Bahagian pertahanan. Baik. Kedua-dua menarik dan gitu dia kita dapat saksikan sepak mula perlawanan antara Pulau Pinang ataupun Pining menentang Terengganu daripada Kuala Terengganu sana. Bermula memang mempunyai satu kualiti yang cukup baik. Hendrik menghantar, cuba mencari markas pasukan namun dia ada tumbukan. Namun pemain pertahanan import Pulau Pinang di sana sudah pun offside sekaligus sepakan percuma diberikan kepada Terengganu. Lihat satu looping delivery dilakukan. Ada tumbukan daripada Suhaimi. Ya, ada asakan. Freitas sudah pun ada asakan daripada De Freitas ke atas Suhaimi. Jadi untuk Habib Harun jadi kepah 1-2. Oh, lepas kepah Sherman dan itu dia gol pertama pada aksi antara Terengganu menentang Pinang. Berjaya jaringkan oleh kepah Sherman. Tidak menunggu lama untuk membuka akaun bersama Terengganu. 1-0 berada di hadapan kelab dari Pantai Timur ini. Kita lihat sekali lagi bagaimana link up play yang cukup-cukup baik antara beliau dan juga rakan di bahagian serangan itu Anwar. Melepasi 3 pemain Pinang untuk melakukan percubaan sekaligus gol pertama perlawanan. Yusri, bagaimana anda melihat gol ini? Kepah menggunakan kelebihan fizikal dan juga larian dia yang pantas untuk memotong 2 pertahanan Pinang ya. Dan terus dapat mengecewakan sama-sama. Dan pada musim ini Terengganu memutuskan untuk menandatangani 2 pemain ini. Crossing daripada Arif, rebatan. Oh, secara tiba-tiba saja Faisal Halim datang untuk menyambar satu hantaran daripada Arif Anwar. Lihat bagaimana Arif berjaya untuk membuat hantaran. Tidak dikawal. Kita dapat lihat ball watching daripada pemain Pinang, Yusri. Ya, betul. Crossing yang begitu baik daripada Arif. Terus kepada Miki. Kepada Faiz Nasir, Azrul Nazarif. Cantik turn beliau. Satu hantaran panjang mencari Arif Anwar. Tidak keluar namun berhadapan dengan Arif Anwar. Namun sayang percubaannya terus kepada Hafizul Hakim. Wah, terus mencari berkepal di rebatan. Oh, namun sedikit awal. Namun teruskan ke Tunggadil. Habib Harun beri kepada Faiz Nasir. Faiz cuba cari Faiz Salim. Rebatan diselamatkan di sana oleh Hafizul Hakim. Antara yang cukup baik daripada Manuel Ott kepada Faisal Halim. Kepada satu lagi pemain gantian iaitu pemain nombor 23. Satu crossing. Mencari Kasangkan dia cantik. Masih Kasangkan dia jatuhkan. Dan sepakan penalti. Sepakan penalti diberikan kepada Pinang setelah Kasangkan dia dijatuhkan di sana. Ayah Ashraf berapa menjaga gol. Untuk Pulau Pinang dan mudah. Sempurnakan oleh Daniel Ashraf bagi memberikan gol penyamaan bagi Pinang. Kesalahan yang dilakukan oleh dia kita nyata terpaksa membayar harga tinggi untuk Pinang menyamakan kedudukan menerusi penalti Daniel Ashraf. Penalti yang cukup baik, Yusri. Ya, betul. Tenang, beliau mencari sudut di bahagian kanan kiri atas daripada Suhaimi. Satu tendangan penalti yang begitu baik ya. Kepah ditarik. Masih lagi kepah. Oh, cantik peluang kemasan. Oh, salah faham antara kepah dan juga pemain nombor 29 yang sudah sayang itu Syakir. Pada Syafiq Ismail yang menggantikan Miki di sebelah kiri. Masih lagi Syafiq. Tembakan dilakukan. Oh,
dipakai oleh Mr. Hakim Abisul. Namun mujur saja bola muntah berjadi keluarkan oleh pertahanan Pinang di sana. Azali cuba menceritakan tandukan ke belakang. Lalu Nizam masih lagi dengan Terengganu. Pulang. Percubaan lakukan sedikit lambat. Oh sayang. Masih lagi dengan kawalan Terengganu. Mujur saja ada blocking yang dilakukan oleh pemain Pinang. Hasil rembatan daripada Sahrul Nizam. Namun pemain Pinang mendakwa bola terlebih tangan terlebih dahulu. Lihat bagaimana kelam kabut dalam kawasan penalti Pinang. Tentang bola terkena tangan daripada Sahrul Nizam. Namun tidak diendahkan oleh pengadil. Dipatahkan. Rembatan. Oh, muncul saja diselamatkan di sana oleh Hafizul Hakim. Pulau Pinang. Hafizal. Oh, cantik. Namun terus. Oh, muncul saja ada sedikit sentuhan daripada Hafizul. Rendah dan mudah untuk diantisipasi oleh pemain Pinang. Dan whistle penamat telah pun dibunyikan oleh pengadil menandakan tamatnya aksi antara Terengganu menentang Pinang dalam kejohanan empat penjuru trofi Menteri Besar Terengganu yang berakhir dengan keputusan Terengganu 1, Pinang 1.